Okey, hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini saya nak ajar korang cara-cara nak kenal ikan laga betina ataupun ikan laga jantan. Kita nak ajar korang lah cara-cara nak kenal kepada yang tak tahu lagi lah. Semua ikan laga betina. Kita nak tahu betina tak betina kan? Kita tengok, tunggu dia dah matang. Okey, saya sudah matang, dia akan lebih kurang besar-besar macam ni lah, Pak. Okey, saya dah matang. Lepas tu kita boleh tengok daripada perut dia lah. Perut dia, dia macam bulat sikit. Okey. Nampak macam macam ni kan, macam macam tu. Lepas tu kita boleh tengok saiz badan dia akan macam memanjang, lepas tu dia macam ni, memanjang, lepas tu dia macam ni. Tu betina lah. Lepas tu kita boleh tengok lah bawah perut dia. Bawah perut dia kita boleh tengok macam ada biji-biji. Tak adalah biji banyak, ada macam ada satu biji putih, warna macam warna putih tu bawah perut dia. Tu makna tu memang betina lah. Maknanya dah nak biarkan dia lah. Lepas tu kita boleh tengok pada warna dia. Warna dia mesti dia akan warna macam ni lah. Warna apa, pucat-pucat sikit lah. Warna tak naik sangat macam ni. Contoh ni. Ni. Tapi yang ni. Ini memang tunggu masa kita boleh biarkan. Sebab kita boleh tengok perut dia. Memang. Memang besar. Memang besar. Tengok saiz dah, ni memang saiz dah matang lah ni. Tapi semua ni memang saiz dah matang lah. Sesuai lah untuk yang kurang baru nak belajar-belajar cara nak biar ikan laga. Tapi kita ni, kita ajar korang cara nak kenal dululah jantan betina. Kita dah tahu dah betina macam mana, saiz badan dia, perut dia. Perut dia mesti lagi besar lah macam ni, semua ni, macam ni. So sekarang kita tengok yang jantan pula. Okay, ni ikan laga jantan. Ikan laga jantan ni dia sebenarnya banyak jenis tau. Dia macam-macam, ada pelakat apa semua, crown tail. So kita tengok yang basic ni dululah. Kalau macam jantan, badan dia mesti akan warna dia akan jadi gelap lah, gelap. Lepas tu badan dia warna gelap, lepas tu badan dia macam memanjang, lurus je. Dia tak ada gemuk macam betina lah. Boleh bezakan lah. Kalau macam betina mesti macam kembung sikit perut dia, lepas tu ada macam biji bawah dia tu. Itu betina. Jantan mesti dia jumpa betina ke kan, dia mesti macam nak mengembang macam tu. Tu memang jantan lah. Dari satu kita boleh tahulah macam kita tengok pada buih. Kadang dah lama dia akan tersimpan dalam bekas pun kan, dia akan berbuih. Dia akan berbuih dekat sini lah, dekat atas macam ni. Dia akan berbuih, maknanya dia dah nak mengawan lah. Memang senang je nak kenal ni. Kalau kita nak beli kat mana-mana pun boleh, tak kisah. Kalau beli kat sini kita boleh ajar lah korang cara nak biarkan kelaga. Okey, yang macam korang ada nak beli ikan laga, nak beli yang sepasang jantan betina ataupun korang nak beli yang package lah, jantan betina lepas tu dengan akuarium dia, dengan makanan dia, black water tu pun kita ada jual tu, yang ujung kali tu. Tu pun kita ada jual. Ataupun korang nak pakai akuarium yang dua kaki tu, ataupun nak pakai yang tiga set ni. Yang ni kecil sikit lah. Ataupun korang nak pakai polystyrene. Tapi seloknya macam kita baru nak cuba-cuba biarkan ikan laga ni kan, kita elok kita pakai akuarium lah. Ukuran besar atau ukuran kecil, sebab nanti senang kita boleh belajar lah. Kita boleh tengok ikan tu mengawan lah. Dia akan belit, dia akan lepaskan telur. Lepas tu jantan akan ambil telur tu, dia akan simpan dekat buih-buih tu, jadi buat tempat sarang dia. Macam tu lah. Nanti kalau korang pakai ukuran, korang senang belajar lah. Lepas tu korang boleh tulis tarikh dia, hari dia masukkan bersama tu kan, macam kenal-kenal tu semua. Time dia bertelur, kita boleh lah tulis tepi tu. Nanti kita boleh lah belajar sikit-sikit kan. Apa-apa korang boleh datang je terus. Satu Ahad kita buka, tak ada masalah. Nak datang malam-malam pun, macam dah tutup pun boleh je. Korang datang je, bagi tahu je WhatsApp je. Kita boleh ajar, kita ajar yang basic-basic lah. Memang senang je, kita ada buat package semua. Apa-apa boleh WhatsApp. Kalau macam jauh, kita boleh post lah, tak ada masalah pun. Macam gapi pun kita boleh buat. Nanti kita next video ni kita akan buat gapi lah. Kita akan ajar korang cara nak kena ikan gapi jantan, ikan gapi betina. Okay, apa-apa korang terus follow YouTube channel ni. Nanti kita akan ajar lah. Okay, bye-bye.